Tak apalah orang kata menteri pianak ni tak terkena dengan dasar itu. Bukan soal kerana dia. Kalau dia terkena pun terbabit pun saya terpaksa buat keputusan. Dan ini bukan kita buat berdasarkan respon secara nijak. Ah, masuk, masuk aja bulan, tukar. Ah, menteri baru masuk, dia tukar. Tidak. Mesti ada asas yang kukuh. Tetapi kena berani buat keputusan. Saya biasalah tak takut apa-apa pun. Kita hadapi masalah. Ya saya dengar dalam laporan suara khabar macam-macam semua kontra, tak setuju. Tak apa. Mungkin 80 ribu yang tak setuju dalam blok itu. Tapi ada dekat 2-3 juta di luar sana yang senyap, tak ada blok, tak ada komputer, yang tak nak masuk ke situ, yang bersetuju. Saya pergi ke Manik Urai itu. Dalam majlis sambutan Hari Guru sana. Saya jumpa jangat bagaimana cikgu. Setuju tak? Setuju tak sih? Tapi kenapa tak cakap setuju? Setuju naiklah papan rentang besar-besar beritahulah sokong dengan dasar PPSM ay. dasar mengubah PPSM ay. besok naik papan rentang oh, kami setuju dengan keputusan kerajaan senyap this are the silent majority saya nak melihat soal kepentingan majority walaupun saya tak nafi ada kelompok yang agaknya kecil mungkin di kawasan-kawasan bandar yang melihat keberkesanan PPSM kerana keupayaan agak berbeza Maka di situ anak kita agak boleh dikatakan berjaya. Tetapi sebahagian besarnya tidak berjaya. Sebahagian besar pula yang mungkin biasa ialah bahasa lorat dia sendiri. Hak dia pergi Kelantai tu cakap bahasa Kelantai yang pertama dulu. Bahasa kedua ialah bahasa kebangsaan. Bahasa Inggeris, bahasa asing. Tak pernah dia dengar dalam kampung orang sebut ke bahasa Inggeris. Langsung tak ada. Mak bapak pun tak cakap. Adik-adik kakak pun tak cakap. Jadi situasi environment sebegitu rupa yang menyebabkan kesulitan yang amat sangat. Malahan orang bosan. Yang sini malah bosan pergi sekolah tak faham. Bila tak faham itu apa dia? Itu bahasa dia sebenarnya bukan bahasa bahasa kebangsaan. Jadi kita kasihan pun dia juga dan saya tahu masalah guru juga. Ini sudah jadi dasar boleh tanya tak sokong tak boleh mesti sokong. Tak ada guru senyap, tak ada sokong tapi bila dah Tukar macam ni barulah bagi tahu. Susah nak mengajar. Bukan tak tahu bahasa Inggeris, tahu tapi mengajar bahasa Inggeris untuk math dan science. Double whammy. Bukan tak mampu, boleh tapi susah. Saya faham itu dia. Jadi objektif dan misi yang nak capai waktu awal-awal melaksanakan PPN sampai itu tak dapat terlaksana. Dan pastinya kita terpaksa membuat satu keputusan yang agak tegas dalam soal ini. Jadi berdasarkan pemantauan Kementerian Pelajaran, kelompok pelajar ini yang dikatakan boleh menguasai bahasa Inggeris dengan baik ini hanya lebih kurang 8% saja daripada keseluruhan jumlah pelajar di negara kita. Ada, but only about less than 10% saja. Jadi berdasarkan realiti ini, kerajaan berpandangan bahawa sekiranya dasar PPSMI ini diteruskan, majoriti pelajar yang sederhana dan lemah dalam menguasai bahasa Inggeris akan menjadi mengalami double jeopardy. Maksudnya dia terpaksa menghadapi masalah. Kajian saintifik menunjukkan bahawa penguasaan bahasa Inggeris yang ada bagi mereka tidak meningkat dan pada masa yang sama mereka juga gagal untuk mengasihi konsep-konsep asas sains dan matematik dan sekiranya keadaan ini berterusan akan dikhawatiri berlaku situasi knowledge deficit di kalangan pelajar kita di mana pelajar-pelajar yang gagal menguasai konsep-konsep asas sains dan matematik oleh kerana halangan bahasa tadi akan menghadapi masalah untuk menguasai ilmu sains dan matematik di peringkat yang lebih tinggi. Dan keadaan ini tentunya akan mendatangkan kesan yang negatif kepada pembangunan modal insan di negara kita dalam jangka masa yang panjang. Ketiganya, kajian di peringkat antarabangsa termasuklah oleh UNESCO yang memperakukan bahawa bahasa yang mudah difahami oleh pelajar seperti bahasa ibunda adalah bahasa yang terbaik untuk dijadikan bahasa pengantar terutamanya di peringkat rendah. Laporan Education Education for All Global Monitoring Report 2009 yang dikeluarkan oleh UNESCO memperakukan kepentingan menjadikan pendidikan dalam bahasa ibunda sebagai kunci kepada kejayaan pendidikan. Dan laporan ini memetik satu kajian yang melibatkan 22 buah negara dan 160 kumpulan linguistik yang mendapati bahawa kehadiran murid ke sekolah meningkat sebanyak 10% bagi sekolah-sekolah yang menggunakan bahasa Ibunda sebagai bahasa pengantar, khususnya di peringkat pendidikan rendah. Dapatan ini adalah selari dengan dapatan yang diperolehi oleh kumpulan pendidik daripada Universiti Kebangsaan Malaysia yang mendapati bahawa kebanyakan pelajar yang lemah dan sederhana dalam menguasai bahasa Inggeris terutamanya di kawasan luar bandar tidak menunjukkan minat untuk mempelajari matematik dan sains ketika dasar PPSMI ini dilaksanakan. Dan selain daripada itu, laporan Trends in Mathematics and Science Study 2007 TIMSS juga mendapati bahawa negara-negara yang menggunakan bahasa ibunda Sebagai bahasa pengantar bagi mata pelajaran sains dan matematik menunjukkan prestasi yang lebih baik berbanding negara-negara yang tidak menggunakan bahasa Ibunda. Lebih daripada itu, UNESCO juga memperakukan bahawa pengajaran dan pembelajaran dalam bahasa Ibunda adalah faktor utama yang menyumbang kepada pencapaian matlamat education for all iaitu matlamat untuk menyediakan akses, equity dan kualiti dalam pendidikan pada semua tanpa mengira perbezaan bahasa, lokaliti, taraf sosioekonomi dan gender. Berdasarkan dapatan-dapatan ini, kerajaan yakin bahawa keputusan memansuhkan PPSMI adalah satu keputusan yang tepat dan satu keputusan, satu langkah kehadapan dalam menambah baik kualiti pendidikan di negara kita. Keputusan ini sesungguhnya mengambil kira kepentingan pelajar serta matlamat untuk membangunkan modal insan yang berilmu dan berkemahiran tinggi demi kepentingan negara pada masa depan. Dan keputusan ini juga adalah selaras dengan amalan pendidikan terbaik di peringkat antarabangsa. Justru, ingin saya tegaskan di sini bahawa keputusan memansuhkan PPSMI bukanlah satu keputusan politik malah ianya memerlukan iltizam politik yang tinggi untuk dilaksanakan. Pendidikan anak-anak adalah sesuatu yang cukup besar dan amat bermakna bagi sesebuah negara untuk kita politikkan. Kerajaan yang bertanggungjawab tidak akan sekali-kali memperjudikan nas